Terima kasih banyak-banyak. Sonic dan juga Lin begitu bersemangat. Mengibarkan. Kita pun ada bendera di sini. Kita masih lagi dalam bulan kebangsaan sehingga 16 September nanti, ulang tahun pembentukan Malaysia. Jadi, tunjukkan rasa cinta kita dengan cara mengibarkannya logo Milang. Terima kasih Lin mengingatkan kami. Betul. Kami pun pakai. Kak Lin, jangan nak sedih-sedih sangat. Tadi dia kata hati dia selalu disakiti. Jangan sakit, Kak Lin. Sebab sekarang ni kita nak bercerita mengenai sakit juga. Tapi sakit yang dialami oleh kanak-kanak disebabkan oleh COVID-19 ini. Bagaimana sebenarnya risiko yang akan dihadapi oleh kanak-kanak? Kerana kalau kita merujuk kepada statistik yang dikeluarkan, setakat 30 Mei yang lalu, 82,341 kes yang dikesan ialah di kalangan individu berusia bawah 18 tahun, dan daripada jumlah tersebut, 19,851 kes membabitkan bayi berusia bawah 4 tahun, manakala 8,237 kes merangkumi kanak-kanak berusia 5 hingga 6 tahun. Okey, dan kita akan bersama dengan Profesor Madya Dr. Norazah Zahari, pakar perunding Pediatric Cardiology UM Specialist Center, untuk kita bercakap mengenai COVID-19, risiko jangkitan terhadap kanak-kanak dan juga komplikasi. Assalamualaikum, Doktor. Waalaikumsalam. Selamat pagi, Malaysia. Jadi tadi masa pembukaan kami ada kabarkan juga mengenai berita bagaimanakah jangkitan varian Delta kepada kanak-kanak. Dikatakan simptomnya tidaklah seteruk simptom dewasa. Mungkin secara mukadimahnya doktor boleh jelaskan bagaimanakah yang dikatakan sebagai COVID-19 boleh menjangkiti kanak-kanak. Apakah simptom-simptom yang lain daripada dewasa? Okey, secara amnya, simptom-simptom dia tidak banyak berbeza dengan orang dewasa. Simptom-simptom dalam kanak-kanak ni termasuklah demam, batuk, muntah, cirit-birit, dan kadang-kadang yang teruk tu setengah kanak-kanak boleh mendapat sawan. Okey, cuma perbezaan antara kanak-kanak dan dewasa ni, kanak-kanak tidak boleh komplain tentang sakit mereka. Jadi dengan itu ibu bapa perlu peka kepada simptom-simptom ni, dan ibu bapa perlu peka kepada perubahan kepada anak-anak mereka lah jika anak-anak mereka mempunyai simptom ini. Okey, kalau dewasa kita selalu bercakap mengenai comorbidity. Siapa yang mempunyai penyakit-penyakit comorbidity akan lebih mudah untuk dijangkiti COVID-19. Bagaimana pula dengan kanak-kanak? Apa di antara faktor-faktor yang menyebabkan kanak-kanak itu lebih mudah dijangkiti COVID-19? Okey, sebenarnya secara amnya semua kanak-kanak boleh dijangkiti oleh COVID-19 ini. Tetapi bila kita bercakap mengenai risiko, kita tengok risiko ni daripada segi dua faktor. Satu faktor ialah umur. Seperti yang kita lihat data yang baru dikeluarkan, umur yang berisiko ialah umur daripada bayi ke 4 tahun dan juga golongan remaja daripada umur 13 ke 17 tahun. Okey, selain daripada faktor umur, faktor komorbid ini juga menambahkan lagi risiko jangkitan COVID-19 kepada kanak-kanak lah, sama seperti orang dewasa. So, bila kita berkata tentang komorbid di dalam kanak-kanak ni, ini termasuklah penyakit seperti obesiti, asma, kencing manis, penyakit jantung dan penyakit kanser lah, di mana kanak-kanak punya daya tahan badan yang lemah. Jadi kalau mereka dijangkiti oleh COVID-19 dan mempunyai simptom-simptom sebegitu, apakah kesan jangka masa panjang kepada kanak-kanak? Adakah ada kajian menunjukkan bahawa kesan jangka masa panjang boleh memberi kesan kepada sistem pernafasan sehingga ke akhir hayat? Bagaimana? Okay. Bila kita bercakap pasal kesan jangka masa panjang ni, saya nak highlight kepada satu kesan atau komplikasi yang serius lah kepada kanak-kanak yang mendapat jangkitan COVID-19. Iaitu apa yang kita panggil sebagai MISC atau Multisystem Inflammatory in Children. MISC ini bermaksud keradangan kepada organ-organ yang penting dan tisu di dalam badan kanak-kanak tersebut. Dan kebanyakan pesakit-pesakit kanak-kanak yang menghidap MISC ini kebanyakannya memerlukan rawatan terapi di unit rawatan terapi. So, kesan jangka panjang tu akan bergantung kepada organ mana yang terlibat di dalam kanak-kanak inilah. Ya, jika melibatkan paru-paru atau jantung, ianya boleh membawa kesan pernafasan kepada kanak-kanak ini. Dan sejauh mana kesannya tu bergantung kepada seteruk mana jangkitan COVID-19 kepada kanak-kanak ini dan seberapa cepat pemulihan organ-organ tersebut.
selepas jangkitan tu. Kalau kita lihat negara-negara seperti Amerika Syarikat, Singapura sudah pun menjalankan vaksinasi untuk bagi mereka yang berumur 12 tahun ke bawah. Kalau China seperti mana di pembukaan tadi, seawal 3 tahun telah pun mendapatkan vaksinasi. Yeah. Bagaimana situasinya dengan Malaysia sekarang, Doktor? Okey, seperti mana yang kita tahu, kita masih belum memulakan vaksinasi di kalangan kanak-kanak dan remaja lah, berumur 12 ke 17 tahun. Walau bagaimanapun, kementerian telah mengumumkan yang vaksinasi di kalangan golongan remaja ini kita harap akan bermula pada pertengahan bulan September nanti. Jadi saya melihat vaksinasi ini sebagai satu langkah, the only cara yang berkesan untuk kita mencegah jangkitan yang serius, kemasukan ke hospital dan kematian yang berkaitan dengan COVID-19 ini. Yeah. Jadi sehingga kini memang terdapat kes jangkitan kepada kanak-kanak. Dari segi kesan psikologi kepada kanak-kanak pula, bagaimana untuk mereka menerima dan juga ibu bapa yang menguruskan mereka itu? Okey. So, bila kita cakap pasal kesan psikologi, kalau kita tengok pandemik ni telah menghadkan banyak pergerakan dan aktiviti kita, termasuk kanak-kanak. Dan sebenarnya bila ia menghadkan aktiviti dan pergerakan kita, ini semua kita lihat sebagai keperluan emosi kepada kanak-kanak tu. Contohnya, pergi ke sekolah, berjumpa kawan-kawan, bermain dengan kawan-kawan, itu sebenarnya adalah keperluan emosi kepada kanak-kanak dan remaja. Jadi pandemik ini sedikit sebanyak telah efek keperluan emosi kepada kanak-kanak dan remaja inilah. Jadi cara ibu bapa mengatasi ialah sekarang ni kita perlu tahu yang kita perlu hidup dengan COVID-19 ini kan, dan satu hari nanti ia akan menjadi satu endemik, instead of pandemic. Jadi ibu bapa sendiri perlu mempunyai kestabilan emosi. Kerana kestabilan emosi pada ibu bapa akan memberi kesan kepada kestabilan emosi kanak-kanak ini. Dan kestabilan emosi kanak-kanak seterusnya akan mempengaruhi kestabilan kesihatan fizikal mereka. Jadi sebagai ibu bapa, secara ringkasnya saya, walaupun kita nampak anak-anak kita ni nampak seperti biasa, tidak mengalami masalah, saya rasa kita patut selalu latih diri kita untuk bertanya khabar anak-anak kita walaupun mereka nampak tidak mempunyai masalah. Kerana bukan semua kanak-kanak akan volunteer untuk beritahu masalah mereka. Nah, betul. Itu sebenarnya satu cabaran juga untuk ibu bapa dan juga kita, sebab seperti mana doktor katakan tadi, kanak-kanak dia tidak mengerti apa. Mungkin bagi mereka demam biasa, sesama biasa, nak bagi tahu mak bapak pun takut. Takut kena pergi jumpa doktor. Tapi kalau kita bercakap mengenai vaksinasi tadi, kita faham kerana tubuh badan remaja ataupun kanak-kanak ini dia masih lagi membesar. Jadi penerimaan vaksin yang akan diberikan kepada mereka itu bagaimana doktor, tindak balasnya? Okey, setakat ni kita cuma boleh berpandukan pemerhatian daripada negara-negara yang telah memvaksinasikan remaja mereka lah. So antara kesan yang paling ditakuti daripada vaksin ialah apa yang kita panggil sebagai myocarditis. Ianya adalah radang muscle jantung ya. Adalah kesan sampingan yang serius lah daripada vaksinasi. Tetapi pemerhatian daripada negara yang telah memvaksinasi remaja dan kanak-kanak mereka ni, kesan itu adalah mild, ringan. Kesan itu ringan. Dan kebanyakan pesakit, ada yang tidak memerlukan rawatan dan ada yang cuma memerlukan pemerhatian. Dan kebanyakan mereka sembuh daripada myocarditis ini. Jadi kesimpulan yang dibuat oleh negara-negara yang telah memulakan vaksin di kalangan remaja ini mendapati yang vaksin ini memberi lebih manfaat daripada risiko kepada remaja-remaja. Ya, maksudnya jika seseorang remaja itu mendapat MIS-C, radang jantung, daripada jangkitan COVID-19, ianya lebih berbahaya daripada dia mendapat myocarditis
daripada vaksin yang diberikan kepadanya. Doktor boleh perincikan myocarditis itu sebenarnya apa? Simptom-simptom dia bagaimana? Okey, myocarditis ni kita panggil keradangan kepada jantung. Dan perikarditis ni adalah keradangan kepada tisu yang meliputi jantung. Antara simptom-simptomnya ialah sakit dada, jantung berdebar-debar ataupun susah bernafas. Itu antara simptom-simptom myocarditis. Maksudnya ia mudah terkena kepada golongan kanak-kanak? Ianya adalah salah satu kesan sampingan daripada vaksinasi kepada golongan remaja. Ini daripada pemerhatian daripada negara-negara yang telah memvaksinasi remaja. Tapi walau apa pun, kebaikan vaksinasi ini dilihat mengatasi keburukan atau risiko. Cuma kebimbangan ibu bapa apabila kita akan tak lama lagi kita akan memulakan vaksinasi kepada golongan remaja, tetapi bawah golongan kanak-kanak itu tidak divaksin. Tidak, kebimbangan ibu bapa terhadap anak-anak mereka yang masih lagi kecil dan masih lagi ada ibu bapa yang macam walaupun kelonggaran diberikan seolah-olah tidak mahu menerima hidup dalam keadaan begini, tidak membenarkan anak keluar dan sebagainya. Bagaimana untuk meyakinkan mereka bahawa apabila kita sudah memvaksinasikan lebih daripada 80% masyarakat Malaysia, risiko jangkitan kepada anak-anak mereka juga sudah terkurang kerana mereka tidak boleh diberi vaksin. Ya, okey. So itulah tujuan vaksinasi secara besar-besaran, secara berkelompok ini. Itu yang kita nak capai kerana bila kita memvaksinasi semua yang layak menerima vaksin, secara tidak langsung kita mencegah jangkitan COVID-19 ke dalam golongan yang tidak divaksin. Okey, kerana bila kita dah vaksinasi ramai orang dalam negara kita, kita sebenarnya dapat mengurangkan penyebaran jangkitan COVID-19 itu, terutama jangkitan yang serius kepada kanak-kanak. Jadi bila kita mengambil vaksin, kita yang layak mengambil vaksin, kita sebenarnya melindungi golongan-golongan yang tidak dapat mengambil vaksin. Terutama kanak-kanaklah, anak-anak kita. Doktor, adakah remaja dan juga kanak-kanak memerlukan jumlah dos yang sama dengan dewasa dari segi vaksinasi? Setakat ini untuk remaja yang berumur 12 ke 17 tahun, dosnya sama seperti orang dewasa. Dan the only vaksin yang telah diluluskan adalah Pfizer. Pfizer dan Moderna. Tapi di negara kita ni kita cuma ada Pfizer vaksin sahaja. Untuk golongan remaja? Ya, golongan remaja. 12 ke 17 tahun. Sekarang ini ataupun tak lama lagi sekolah akan dibuka. Itu sebenarnya menjadi satu kerisauan untuk ibu bapa kerana kita tahu kalau di rumah kita boleh memantau anak-anak. Tetapi kalau di rumah, di sekolah ini pergaulan mereka yang anggap bebas. Jadi langkah-langkah proaktif yang boleh diambil oleh pihak sekolah, pihak ibu bapa dan juga pelajar itu sendiri untuk kita mengelakkan lagi penyebaran COVID-19 ini, Doktor? Okey, daripada segi pihak sekolah, pihak sekolah perlu memastikan semua pekerja-pekerja sekolah, guru-guru, divaksinasilah, telah mempunyai vaksinasi yang lengkap. Di samping itu, kita kata tentang pengudaraan di sekolah itu perlu dipastikan pengudaraan yang baik. Daripada segi ibu bapa, saya melihat ibu bapa ni perlu menjadi role model kepada anak-anak. Sebab kita adalah role model yang paling dekat dengan anak-anak. Jadi kita sendiri perlu menunjukkan pada anak-anak kita ni adalah kita pandai menjaga SOP, pandai mengawal pergerakan kita sendiri. Dan ibu bapa perlu sentiasa mengingatkan anak-anak lah apa yang patut dibuat di sekolah. Jadi kanak-kanak ni kita tak boleh halang dia kan, daripada bila kita halang dia lagi buat. Jadi apa yang kita boleh buat ialah kita boleh ajar kepada anak-anak bagaimana dia bersosial dengan kawan dia secara selamat. Social distancing, memakai pelitup muka. So ibu bapa yang mampu boleh membekalkan anak-anak dengan face mask, face shield. Saya juga ingin menekankan yang pihak kementerian dan sekolah mungkin boleh provide face mask dan face shield terutama kepada pelajar-pelajar yang tidak mampu. Dan saya rasa lagi satu ibu apa perlu lakukan ialah jangan menghantar anak ke sekolah jika mereka mempunyai gejala ataupun mereka mempunyai sejarah kontak rapat dengan pesakit COVID-19 kerana
kita perlu jaga diri kita dan juga perlu jaga orang di sekeliling kita. Itu di antara pesanan dan juga kata-kata daripada Dr. Norazah Zahari mungkin untuk menutup perbincangan kita pada hari ini tentang COVID-19 dan juga kanak-kanak. Apakah pandangan dan juga kata pandangan jarak jauh doktor melihat daripada vaksin dan juga kanak-kanak sendiri dan juga harapan kita rakyat Malaysia terhadap pengurusan COVID-19 dan akhirnya kita ingin hidup normal, doktor? Saya ingin memberitahu yang walaupun jangkitan di dalam kanak-kanak ini kurang ya, dan kadar kematian kurang berbanding dengan orang dewasa, kita tidak boleh selesa dan leka. Okay? Dan ibu bapa yang telah divaksinasi tidak boleh merasa diri mereka kebal. Ya? Jadi bila kita ingin keluar dan sebagainya, kita perlu selalu memikirkan orang-orang yang kita sayang yang masih belum divaksinasi. Okey, harapan saya, saya harap program vaksinasi di kalangan 12 ke 17 tahun yang telah diumumkan pada bulan lepas ni akan dapat dijalankan. Ya? Supaya anak-anak ni dapat semula memulakan aktiviti mereka, dapat pergi ke sekolah, ya, dapat melakukan aktiviti, of course dengan mengamalkan SOP jugalah. Jadi kerana kita tidak boleh lari daripada COVID-19, kita perlu hidup dengan COVID-19 ni, kita perlu cari cara untuk mengadaptasikan diri kita kepada virus ini. Ya, betul. Menggunakan frasa keluarga Malaysia, anak orang lain, anak kita juga. Betul. Anak semua. Jadi kita kena jaga, hashtag kita jaga kita. Awun, terima kasih sekali lagi Rosam Adia, doktor, kerana sudi bersama dengan kita hari ini untuk bercerita mengenai COVID-19, risiko jangkitan terhadap kanak-kanak dan komplikasinya. Baiklah, kita berehat seketika. Kita kembali selepas ini. Selepas ini ada cerita.